Okay, kita jumpa lagi. InsyaAllah. Hari ni nak masak gulai. Masak gulai. Okay. Ni ikan ni. Kepala ikan. Dah basuh. Dah garamkan. Dah kunyitkan. Okay. Bukan apa kalau kita dah garamkan dan kita kunyitkan ni. Nanti ikan ni bila dah kunyitkan nampak lagi cantik. Tengah berseri. Okay. Kemudian tujuan kita garamkan bila kita masak nanti isi yang kat dalam ni dah terasa masinnya, okey. Ha, dia dah sebati dia punya garam dia tu, okey. Bahan-bahan lain yang saya perlukan biasalah rempah kari, tak kisahlah ikan ke apa ke pun boleh. Serbuk cili. Ni bahan tumis ni mesti dah ada. Biji sawi, jintan manis, jintan putih, halba, okey. Mulalah. Okey, saya pakai santan cair. Santan cair. Kemudian saya pakai susu cair dan saya akan perahkan limau ni. Limau nipis untuk jadikan dia macam yogurt lah. Okey, macam yogurt, okey. Bahan-bahan lain, ni asam jawa. Cukup rasa. Okey, saya pakai terung, tapi terung ni saya tak pakai semualah ni. Banyak sangat, okey. Ni terung yang tak habis ni saya akan guna. Tomato. Biasalah ni, daun kari. Daun kari muda. Cantik ke daun kari ni, okey. Kemudian cili. Bendeh. Bawang besar, bawang putih, okey. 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 Okey, ni ialah bahan tumis saya ni. Biasa saya masak, saya akan guna bahan tumis saya ni. Saya dah buat ready dah ni. Saya beli bahan banyak-banyak. Saya buat, saya simpan beku. Okay. Ni ialah bawang besar, bawang putih, halia, serai, lagi apa, lengkuas. Okay. Lima bahan ni lah. Okay. Ni lah bahan asas bila saya masak. Okay. Okey, kita dah potong dah semua ni. Dah ready dah ni. Okey. Terung besar ni saya potong-potong ikut sukati lah macam mana pun. Okey. Semua dah potong lah. Okey. Kecuali bendeh. Bendeh ni bila kita nak masak baru kita potong. Tidak nanti dia punya lendir keluar. Okey. Untuk adik-adik tu yang baru nak belajar masak tu. Kalau kita nak masak bendeh ni jangan potong awal. Bila dah ready dah kita nak masuk dalam kuali baru kita potong, okey. Sebab nak mengelakkan daripada lendirnya keluar, okey. Adik-adik ya. Okey, sekarang ni ialah susu, susu cair. Jadi saya nak perahkan ni limau ni, okey. Nak jadikan yogurt lah. Kalau kita ada yogurt, kita boleh pakai yogurt je lah, okey. Bismillah. Pulanglah nak masuk limau apa pun tak kisah. Asalkan jenis masam, okey. Tengok tu susu ni dah jadi pekat. Dah jadi yogurt lah. Nak buat buttermilk pun macam ni juga lah. Sama je. Okey, nampak lah. Pekat lah. Okey. Yogurt buatan sendiri. Kita panaskan kuali, masukkan minyak, okey. Pastikan ni kalau berair nanti dia meletup adik-adik. Okey, kena jaga. Okay, kalau rasa meletup, ready dia punya tempat meletup ni untuk tutup, okey. Sebab dia ada air. Okey, kita masuk sekali dengan daun. Daun apa? Daun kari ni, okey.
juga kita masuk ni sekali dengan bawang putih dengan bawang besar sekali kita masuk. Okey, kalau adik-adik takut, letakkan setempat. Okey. Ready ni penutup ni. Ya, yeah, ready. Kita masuk. Okey, selamat. Okey. Dia dah menutup dalam tu. Okey, kita buka, kita pasang. Takut nanti takut kena muka yang cantik tu, okay. Kita tutup lagi ni. Ini sebagai penghadang muka kita adik-adik ya. Kita kalau mula-mula belajar masak, kita takut ni benda-benda ni meletup lah. Macam-macam letupan. Okay. Kita biarkan garing dulu. Okay, dah garing ni. Kalau dia dah garing, dia tak letup dah. Cuma halbo tadi lah yang mungkin betuk sikit-sikit lagi ya. Okey, kita masukkan ni bahan tumis ni. Halbo betuk-betuk tak ada air. Okey, tak ada air dia betuk. Okey, kalau dah kering air dia tak betuk lah adik-adik. Dia masih ada air dia akan betuk. Okey. So, jaga tutup ni. Ni jaga hari ni. Dah naik bau ni. Jadi, kita masukkan rempah kari. Okay. Pertama, macam kecik masuk 2 sudu je lah. 2 sudu je kurang. Okay. 2 sudu je kurang. Lepas tu, masukkan ni serbuk cili. Lebih kurang 1 sudu setengah lah. Okay, lebih kurang lah agak-agak. Okay. Okay, lepas tu kita masuk air panas. Masuk air panas rasa cepat. Maknanya kita proses kita masak kita jadi cepat. Kita masuk ni kita punya terung, kita punya cili pelah kita ni, kita masuk. Masuk lagi air panas. Masuk lagi air panas. Okey, kita tutup, kita biarkan terung tu lembut. Okey, lembut. Okey, lepas tu kita masukkan ni, kepala ni. Okey. Okey, kepala ni kita buka macam ni. Okey. Ampuhkan dia supaya dia lebih cepat masak. Tengok benda naik dulu. Okay. Tambah sikit air. Air panas.
ni tak susah kita nak masak pun. Kita rasa nampak macam kurang. Air kita tambah. Tapi kita tambah air panas. Okay. Ni kita pastikan ikan ni betul-betul masak. Kita tak nak air banyak sangat. Tak nak kuah banyak sangat. Sedang-sedang je. Okay, kita tutup. Okay, ni bertembak kita ni. Ni air asam. Okay, kita campur sekali lah. Ni bertembak dengan air asam. Okay. Ni pula ialah santan. Santan cair je. Orang Kedah kata kemancak. Kita campur sekali. Okay, ni dah jadi je. Okay. Campur maknanya ada tiga bahan je lah. Asam jawa, empat bahan. Asam jawa, limau nipis dah, limau tadi kita dah campur dengan susu cair tadi dengan santan. Okey. Okey. Yogurt buatan sendiri iaitu susu dengan limau nipis, kemudian asam air asam jawa dengan santan kemancap, santan cair. Okey. Kalau kita nak test tengok dah masak ke belum ikan ni, kita cucuk tengok. Kalau kita rasa lembut sampai ke bawah dah masak lah tu. Ni sikit lagi. Ni dah lembut dah. Okay, sikit je lagi. Okay, sikit lagi. Okay, dah masak dah 95% ikan tu. Dah ready yogurt kita. Kita masuk lah ni yogurt dan santan cair semua tadi tu. Kalau kita rasa macam kurang kuah, kita boleh tambah lagi terpulang. Okay. Ni dah cantik dah naik minyak. Kita potong bendi ni, kita boleh masuk lah. Potong bendi ni. Bendi tak boleh potong awal-awal sebab nanti dia berlendir. Okay. Masuk-masuk. Potong panjang ke, potong ni terpulang lah. Okay, ni kita masukkan sekali lah. Okey, kita masukkan garam. Garam tu terpulang lah. Ikut jangan banyak sangat, tadi ikan tadi kita dah garamkan dah. Okey. Ikut kesesuaian lah. Okey. Jangan masing-masing sangat, tak bagus. Okey, ni dah naik minyak dah ni. Kemudian bendir ni kita tak payah masak lama-lama. Kejap je bendir ni. Masak lama-lama nanti tak cantik, lecur. Okay? Sama juga dengan terung ni, terung tomato. Sekejap je kita letak, tutup api. Okay? Kita dah boleh tutup api. Okay? Okay, kari ni dah masak, tengok. Kari di mana-mana pun, kari mamak ke, kari orang Melayu ke, dia mesti kena naik minyak baru nampak kari tu cantik. Okey, dari mana minyak kita kena letak lebih sikit lah, jangan lebih sangat. Okey, sesuaian lah dengan kita punya rempah kari tu. Okey. Okey, ni kepala ha. Ini kalau beli, kalau kawasan Keluang ni, kedai kari Keluang, RM75
RM80 ni tak lari ni macam ni punya, punya kari ni. Okay. So, adik-adik, tak kira lah lelaki ke perempuan, kena masak. Jadi, kalau kita masak, kita boleh jimat. Okay. Kepala ni baru berapa belas ringgit ni. Kepala ni. Okay. Kepala ikan apa? Ikan kerisi putih. Kata ikan apa? Tak salah. Kerisi putih. Okay. So, kena masak sendiri. Okay, adik-adik. Good. Excellent.